Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini KingsDT nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua subscriber CDT. Oke, hari ini KingsDT ingin ucapkan pula kepada Rizwan 96 channel kerana telah terpilih di antara subscriber CDT yang terpilih untuk KingsDT buat review channel dia lah. Jadi KingsDT minta sahabat-sahabat CDT yang minat Rizwan 96 channel ni bolehlah subscribe. Ada macam-macam ada ni tentang kehidupan Rizwan 96 channel. Dia main ni lah motor EFI. Jadi bolehlah kita sama-sama support Rizwan channel ni. Jadi banyak tentang cerita EFI lah kan. Jadi cantik-cantik ke ni. Bolehlah jemput-jemput pergi ke channel ni Kroni EFI bosku. Oh cantik motor dia. Tengok tu ni. Oh warna kelabu exhaust dia. Dengan sport rim eh. Bukan kaleng-kaleng ni. Spek bangsawan. Okey, jadi dia punya ni ada bagi tahu juga tentang tukar clutch EFI kan. Bolehlah tengok. Bolehlah singgah-singgah ke Rizwan 96 channel. Kira dengan support tuan-puan, kira Rizwan 96 channel boleh berjaya lagi di masa akan datang. Tengok tu, ride sambil makan mie udang. 2020, wai suku kan. Kan kaleng-kaleng ni. Okey, jom tengok video dia. Okey, tengok video dia. Kita cari apa yang best. Oh, ni ada timing kuda ni. Jom tengok. Oh, bukan kaleng-kaleng bosku. Bunyi padu bosku. Bunyi timing kuda bosku. Padu bosku. Okey, KingsDT ucapkan tahniah kepada Rizwan 96 channel kerana terpilih dalam review subscriber KingsDT. Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.